Angkasawan Shenzhou-16 China berjaya mendarat ke bumi pada Selasa selepas misi 5 bulan di stesen angkasa Tiangong. Kapsul yang membawa angkasawan Jing Haiping, Zhu Yangzhu dan Gui Haichao mendarat sekitar 8.11 pagi waktu tempatan di tapak pendaratan Gongfeng di kawasan terpencil di wilayah Mongolia Utara China. Dalam pada itu, kepulangan kru berkenaan menyusul ketibaan Shenzhou-17 di stesen angkasa Tiangong minggu lalu. Shenzhou-17 yang membawa 3 angkasawan termuda China dilancarkan pada 26 Oktober lalu dengan menggunakan roket Long March 2F. Shenzhou-17 menandakan misi ke-12 angkasawan China sejak penerbangan angkasa solo Yang Liwei pada Oktober 2003.